Salam sejahtera. Nama saya Camilla Ana Martin, nombor matric BA 1910517. Saya akan membentangkan projek akhir saya yang bertajuk Penilaian Impak Sosial Empangan Hidroelektrik Bakun di Belaga Sarawak. Pengenalan Penilaian impak sosial merupakan satu komponen penting di dalam proses pembangunan dan melibatkan semua peringkat dari peringkat awal hingga ke peringkat audit susulan. Penilaian impak sosial digunakan dalam kajian penilaian impak sosial empangan hidroelektrik bakun di Belaga, Sarawak. Hal ini bertujuan bagi menganalisis dan mengenal pasti impak sosial yang berlaku dan mencari langkah bagi mengatasinya. Pembinaan empangan hidroelektrik bakun dijalankan bagi menjana tenaga elektrik di Sarawak. Pembinaan empangan hidroelektrik Bakun di Belaga Sarawak merupakan satu projek mega dan wajib melakukan penilaian impak sosial bagi mengenal pasti impak sosial yang berlaku dan mencari langkah bagi mengatasi impak tersebut sama ada impak negatif ataupun impak positif. Proses penilaian impak sosial. Proses screening. Proses screening adalah bagi menentukan sama ada laporan SIA perlu disediakan bagi sesuatu projek pembangunan. Kedua adalah bagi menentukan kategori SIA seperti mana yang telah ditetapkan, iaitu SIA kategori 1, SIA kategori 2 atau SIA kategori 3. Selain itu adalah proses scoping ataupun pembidangan. Proses, proses ini adalah proses awalan untuk mengumpul atau menentukan bidang isu yang hendak ditangani. Tujuan proses ini adalah untuk mengenal pasti secara awalan bidang isu yang perlu ditangani berkaitan projek pembangunan, mengenal pasti pihak berkepentingan utama dan mengenal pasti metodologi kajian dan kaji selidik bersesuaian yang perlu dilaksanakan. Terakhir adalah jangkaan impak. Pembinaan empangan hidroelektrik bakun dijangka akan memberi impak negatif atau positif kepada penduduk setempat di Belaga, Sarawak. Permasalahan kajian Permasalahan kajian adalah menganalisis impak sosial kepada komuniti di bakun terutamanya sepanjang empangan hidroelektrik bakun ini dibangunkan. Seterusnya adalah persoalan kajian. Terdapat tiga persoalan kajian. Pertama adalah apakah impak sosial yang berlaku terhadap penduduk setempat dalam projek empangan hidroelektrik bakun. Kedua adalah apakah manfaat yang diperolehi oleh komuniti setempat melalui pembinaan empangan hidroelektrik bakun. Dan persoalan kajian yang terakhir adalah apakah langkah-langkah yang perlu di atas yang perlu diambil bagi mengatasi impak negatif empangan hidroelektrik bakun objektif kajian. Terdapat tiga objektif kajian. Pertama adalah mengenal pasti impak sosial terhadap komuniti setempat dalam projek empangan hidroelektrik bakun di Belaga, Sarawak. Kedua adalah menganalisis sumbangan projek empangan hidroelektrik bakun kepada komuniti di Belaga, Sarawak. Ketiga, mencadangkan langkah-langkah untuk mengatasi impak negatif empangan hidroelektrik bakun Belaga, Sarawak. Metodologi yang digunakan dalam kajian ini adalah Kuantitatif Pengkaji telah menggunakan borang soal selidik dan me menyasarkan seramai 60 orang responden yang berumur dalam lingkungan 30 tahun sehingga 60 tahun ke atas. Selain itu, pengkaji juga menggunakan kaedah keperpustakaan dengan merujuk buku dan juga kajian-kajian lepas. Serutan Literatur Menurut Muhammad Azlan Abdullah 2003, daerah Belaga masih bertuah kerana kaya dengan sumber perhutanan dan potensi tenaga hidronya. Perancangan pembinaan empangan hidroelektrik Bakun di kawasan Belaga memberi nafas baru kepada prospek pembangunan dan perubahan masyarakat. Projek empangan hidroelektrik bakun ini dijalankan bagi membekalkan tenaga elektrik secara 24 jam di Sarawak. Melalui projek mega ini, terdapat pelbagai impak sosial sama ada positif atau negatif yang bakal dirasai oleh komuniti setempat. Menurut Nur Hisham, Muhammad Samad, saman 2013 pada awalnya pembinaan empangan hidroelektrik Bakun tidak da tidak mendapat sebarang bantahan daripada komuniti setempat sehingga mere mereka merasakan pelbagai impak sosial yang berlaku dari semasa ke semasa dengan ini pelbagai aduan dibuat bagi mengatasi hal tersebut supaya tidak berlarutan sehingga ke masa depan seterusnya menurut Adnan Husin 2021 pada awal projek ini, seramai tiga orang rakyat tempatan Sarawak yang terlibat secara langsung telah memfailkan petisyen kepada Mahkamah Tinggi dan menyatakan bahawa projek mega yang dijalankan ini tidak mengikut prosedur mengenai alam sekitar dalam menjalankan kajian EIA iaitu Environment Impact Assessment. Walau bagaimanapun, projek ini diteruskan semula bagi mendapatkan manfaat hasil daripada projek ini dengan berpandukan penilaian impak sosial yang telah ditetapkan. Menurut Kartini Abu Talib Khalid 2007, pembinaan empangan hidroelektrik Belaga merupakan satu projek mega yang telah memberi pelbagai impak dari segi alam sekitar dan juga sosial. Jaringan organisasi tempatan juga harus mencari jalan mendefinisikan semula isu-isu berkaitan alam sekitar dan manusia untuk menarik perhatian jaringan organisasi global. Selain itu, menurut Ibrahim Komodo 2017, keadaan hidrologi kawasan tadahan Empangan Bakun umumnya dikawal oleh geologi dan struktur batuan. Batuan ahli layar dan kapit daripada formasi Belaga daripada formasi Belaga mempunyai potensi air bawah tanah yang buruk kerana berporositi rendah. Beberapa impak utama pembinaan empangan ini telah dikenalpasti, antaranya ialah hakisan perladakan, kestabilan cerun sepanjang tebing takungan, kehilangan kazana geologi dan sebagainya. Seterusnya, menurut Zanas Tazici, 2012, setiap projek empangan yang dibuat mempunyai impak yang positif dan juga negatif terhadap persekitaran. Oleh hal yang demikian, sangatlah penting dalam mengambil langkah-langkah yang sesuai untuk mengurangkan impak yang bakal dirasakan oleh masyarakat setempat. Menurut Jessica Jawing 2020, stesen jana kuasa Bakun akan menjadi penjanaan elektrik terbesar di Malaysia, mengatasi empangan Pergau. Empangan yang dibina mestilah membuat laporan EIA terlebih dahulu kerana pembinaan merupakan satu projek mega yang sangat besar. Dapatan dan analisis. Berikut merupakan profil demografi responden. Dalam profil demografi responden telah menunjukkan bilangan responden berdasarkan umur, jantina, kaum dan pekerjaan. Berdasarkan jadual berikut, responden terdiri daripada 30 terdiri daripada umur 30 tahun sehingga 60 ke atas. Seramai 40 orang lelaki terlibat manakala seramai 20 orang perempuan yang terlibat dalam kajian ini. Selain itu, kaum kayaan merupakan antara kaum yang paling ramai menjadi responden yaitu seramai 25 orang manakala paling sedikit adalah kaum Melayu yaitu 5 orang. Dengan ini juga didapati bahawa rata-rata responden bekerja sebagai petani yaitu seramai 14 orang manakala paling sedikit adalah lain-lain yaitu seramai 4 orang. Impak negatif pembinaan empangan hidroelektrik Bakun Berdasarkan jadual tersebut pembinaan empangan hidroelektrik Bakun telah menjejaskan keselamatan penduduk setempat akibat pelepasan air Bakun pada sesetengah masa. Dengan ini seramai 50 orang sangat setuju dan 10 orang setuju manakala tidak ada responden yang tidak tidak setuju dengan impak tersebut. Impak yang Kedua ialah menjejaskan sumber protein seperti ikan dan udang. Seramai 30 responden sangat bersetuju dan 21 orang bersetuju manakala 9 orang tidak bersetuju. Hal ini berlaku sedemikian kerana segelintir responden tidak bekerja sebagai nelayan dan tidak merasakan impak tersebut. Selain itu, seramai 50 orang bersetuju bahawa pembinaan empangan mencemarkan sungai dan 10 orang bersetuju dan 10 orang setuju. Ini bermaksud kesemua responden bersetuju bahawa pembinaan empangan menyebabkan berlakunya pencemaran air apabila berlaku pelepasan air daripada empangan bakun. Keempat adalah menjejaskan sumber pendapatan kerana ramai responden yang bekerja sebagai nelayan tidak dapat mencari ikan untuk dijual. Seramai 24 orang sangat bersetuju 30 orang setuju Dan 6 orang tidak bersetuju Akhir sekali, seramai 15 orang sangat bersetuju 30 orang setuju 10 tidak bersetuju Dan 5 orang sangat tidak bersetuju Dengan impak berlakunya pepinahan tempat tinggal Hal ini berlaku kerana Pemukaan bumi dibakun bertanah tinggi dan rendah Responden, responden yang mendirikan rumah di tanah tinggi tidak perlu berpindah apabila berlaku banjir akibat pelepasan air daripada empangan manakala responden yang berada di kawasan tanah rendah terpaksa mencari tempat tinggal yang lebih selamat sumangan empangan hijau bakun sumbangan yang pertama adalah menyediakan peluang pekerjaan. Rata-rata responden bersetuju, iaitu 43 orang sangat bersetuju dan 17 orang setuju. Hal ini kerana pembinaan empangan hidroelektrik memerlukan ramai tenaga buruh dan peluang pekerjaan dibuka luas kepada sesiapa sahaja. Selain itu, sumbangan kedua adalah empangan Bakun menjadi satu pusat pelancongan dan seramai 50 orang sangat setuju manakala 10 orang setuju. Menurut Jessica Jawing 2020, empangan Bakun telah menjadi tempat pelancongan pada masa kini disebabkan empangan bakun merupakan empangan yang paling besar di Malaysia dan juga mempunyai kawasan yang cantik dengan alam semula jadi. Akhir sekali pembinaan empangan bakun juga telah menjana tenaga elektrik dengan baik dan semua responden sangat bersetuju dengan sumbangan tersebut. Menurut Azlan Abdullah 2003, empangan hydroelectric bakun mampu menjana 24 megawatt dan menyalurkan tenaga elektrik hampir ke seluruh kawasan di Sarawak Langkah-langkah mengatasi impak negatif empangan bakun Sarawak Antara langkah-langkah yang mesti diambil untuk mengurangkan kesan negatif ekoran daripada pembinaan empangan hidroelektrik bakun adalah penilaian impak sosial SIA dan juga perancangan dan reka bentuk yang sesuai. Hal ini berlaku kerana 100% responden bersetuju, sangat bersetuju untuk menggunakan Dua langkah tersebut dalam mengurangkan impak negatif dari semasa ke semasa. Penilaian impak alam sekitar mestilah dijalankan dan sangat penting kepada projek mega yang melibatkan pembukaan tanah baru dan juga menggunakan keluasan lebih dari 100 hektar. Dalam menu penyediaan laporan penilaian impak sosial SIA, penilaian impak sosial SIA wajib dijalankan ke atas semua projek mega terutamanya bagi mengelakkan impak negatif berlaku dari semasa ke semasa. Selain itu, perancangan mereka bentuk yang sesuai juga mesti diambil kira supaya tidak mendapat, mendatangkan impak negatif sama ada kepada alam sekitar ataupun manusia. Mitigasi Mitigasi merupakan satu peringkat yang melibatkan pengenalpastian strategi dan langkah bagi mengatasi atau mengurangkan impak negatif proyek pembangunan. Cara yang terbaik untuk merancang strategi mitigasi adalah melalui penglibatan komuniti dan institusi tempatan bagi mewujudkan perasaan pemilikan. Pandangan penduduk terhadap faedah akan diperolehi dan aspirasi penduduk terhadap proyek pembangunan boleh dikenal pasti semasa peringkat pengumpulan data dan penglibatan awam dalam proyek empangan hidroelektrik bakun berlaku impak negatif yang ketara dan memerlukan strategi mitigasi dan pengurusan impak serta langkah-langkah yang pelaksanaan yang komprehensif. Antara langkah mitigasi yang boleh diambil adalah penglibatan penduduk tempatan dan membuat dalam membuat keputusan proses pelaksanaan. Langkah ini boleh diaplikasikan terhadap kesan berlaku perpindahan tempat. Hal ini kerana ia melibatkan ramai komuniti. Dengan ini juga perunding dengan pakar perlu dikait dikaitkan dengan impak yang lebih sesuai iaitu pencemaran sungai. Terakhir adalah kesan menjejaskan kesehatan penduduk perlu menggunakan langkah penyelarasan dengan pihak berkepentingan. Kesimpulan Secara keseluruhannya, penilaian impak sosial SAE SIA merupakan satu penilaian yang sangat penting dilakukan ke atas projek empangan hidroelektrik bakun di Belaga Sarawak. Hal ini berlaku sedemikian kerana empangan hidroelektrik bakun merupakan satu projek mega yang memerlukan kawasan yang sangat luas untuk dibina. Sumbangan penilaian impak sosial SIA dalam projek mega ini sangat penting bagi mengenal pasti atau menganalisis impak sosial yang berlaku supaya tidak memberikan kesan yang memudaratkan masyarakat setempat. Tambahan pula, penilaian impak sosial SIA ini mampu mengenal pasti impak sosial yang berlaku ekoran daripada pembinaan projek mega seperti ini. Oleh hal yang sedemikian, Penilaian impak sosial wajib dilakukan walaupun menelan perbelanjaan yang agak besar namun ia mendatangkan pelbagai kebaikan kepada sesuatu projek sebelum projek, projek dilakukan sama ada dalam jangka masa yang panjang ataupun dalam jangka masa yang pendek. Itu saja daripada saya. Sekian terima kasih.